Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali semula kita di channel YouTube Tabo.com eh. Okey, so hari ni adalah malam puasa. Okey, malam puasa, berapa hari lagi nak raya. Tapi ada lagi job yang kita belum siap. Job ni daripada Johor eh, daripada Johor Kentang eh. Tu dia Kentang malam eh. Sekarang pukul 12:20, 20 malam. Okey, so owner dia owner pun ada dekat Johor. Okay, so ni hasil tangan Kentang ni. Okay, Tang, mari Tang. Cerita sikit Tang. Okay, nak cerita apa Tang? Duduk depan Tang. Nak cerita tentang 3 piston lah kan. Okay, 3 piston. 3 piston pun yang dah buat kan. Sebab kita tengok Color, mungkin dia color dekat luar ni. Ni color apa? Sebab mungkin dalam kamera ni dia lain tak color dia. Ni color Sport Rim Y15. Haa, color Sport Rim Y15. Disebabkan Kentang main Y suku sebelum ni, so dia pakai color code ni. Kalau kata siapa-siapa yang nak buat, sebab dia nampak macam fluorescent. Tapi bukan fluorescent tak? Tak, dia tak fluorescent. Cuma color ni dia ada isi lah. Rim Y15 lah. Y15. Kalau paling senang ambil rim Y15 petak dah ni. Okay. So internal dalam. Ni bolt-on lah. Bolt-on. Tapi dia punya ECU dengan wire map sensor pakai AV. Pakai AV 660 turbo. Tapi block 1000. Head special sikit lah. Tapi cam lah, standard lah. Okay, lepas tu coin K20. Lepas tu pakai VR Velocity punya adapter plate lah. Piston 72. Connecting rod standard. Okay, standard. Turbo Turbo abang turbo lah. TDO4L. Kacuk dengan online. Turbo ni cepat lah masuk eh. Lepas tu wire, dia punya wire aircon pun dia sorok lah. Metan nusuk eh. Dia metan nusuk. Okay, so tak ada apa. Management yang kita tune malam ni adalah ABS. Okay. So yang tengok video ni, yang belum lagi subscribe channel YouTube Tabo.com, boleh subscribe eh. Okay, so kita tengok eh, teka berapa horsepower. Okay, jom kita tengok. Okay, alhamdulillah kita dah selesai sesi dyno tuning. Management yang pakai adalah management AVS eh. AVS FIC. Okay, so kita nak, abang tu pun nak cerita sikit eh. Okay, dekat dalam dia punya graf ni, yang tepi ni, okay, yang tepi ni dia tulis torque eh. Yang tepi ni adalah torque, dan yang sebelah kiri ni adalah horsepower. Okay, horsepower yang ditunjukkan dekat dalam ni, horsepower yang dekat dalam ni adalah horsepower dekat tayar, wheel horsepower. Dia bukan indicate horsepower. Beza eh, engine dekat dengan flywheel dengan engine horsepower
dekat dengan tayar dia lain. WHP dengan horsepower, dengan indicate horsepower lain. Okay. Dia memang ada lebih kurang dalam 20 hingga 30% dia akan rendah daripada yang kilang bagi tahu lah. Okay. So tadi kita dah dyno. Kita dah dyno, dapat F ratio pun disebabkan owner ni kaki lembu, kaki berat. Jadi kita buat minyak pun kita buat tebal lah, 10.8 macam tu eh. Jadi horsepower dia 162 horsepower. Okay. So yang ni adalah horsepower, dia punya graph. So yang putus-putus ni adalah dia punya torque. Okay. So horsepower yang dapat tadi 162.9, dia punya torque 171 foot pound eh, 171. Okay, foot pound kalau NM, convert lah, pergi dekat Google je, tekan je convert kepada N-M Newton meter eh. Okay, so boost tadi kita dah tengok boost 1.45 eh, 1.45 bar. Compression ratio tak tahulah berapa, tapi piston dah buat low lah. Okay, dengan gasket 2mm. Okay, so kita boleh tengok dia punya perangai ni. Dia power dah jatuh eh, power dah jatuh. Yang pertama sekali tebur kecil lah, dia sebab dia tebur dia buka cepat eh. Kita boleh tengok peak power dia pun 4000 lebih. Jadi power dia dah naik lah, tebur dia kecil. Kalau kita boleh anjakkan lagi, lagi cun lah. Kalau kata yang kedua, kita boleh pakai camshaft. Kalau camshaft, okay, dah jadi biru tadi. Kalau camshaft tu dia boleh, okay. So bila dah, kalau kita pakai camshaft 272 yang duration yang lebih lagi, jadi bila tebur dia dah tak bagi angin, jadi camshaft akan membantu dekat RPM hujung. Sebab tu pentingnya camshaft. Okay. Camshaft ni maknanya aftermarket lah yang duration yang tinggi. Tapi bila kita pakai turbo yang lebih besar dengan camshaft yang duration yang lebih tinggi, dia akan dapat power bank yang dekat hujung. Tu je beza dia. Okay. So kalau faham, bagi tahu faham. Tak faham, tak apa. Next time kita akan terangkan lagi. Okay. So itu saja pada kali ini. Okay, so Abang Turbo pun apa ni, ambil kesempatan dekat sini nak mengucapkan kepada semua, okay, kepada semua yang beragama Islam, okay, selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin eh. Okay, so mana-mana yang balik kampung, balik kampung bawa kereta dia elok lah. Okay, kalau kata yang ada tebu ni janganlah lomba eh. Okay, kalau dekat tol janganlah belanja-belanja spin tayar. Kejap lagi, okay, nak repair jalan pun susah. Okay, so tu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap, Pak Abu.